Jom kita kupas sikit pasal ergonomik. Macam mana nak dapatkan tidur malam yang betul-betul sempurna? Pernah rasa macam tu? Bangun pagi, badan lagi sakit dari sebelum tidur. Ha, kalau ya, anda tak sorang. Inilah persoalan dia. Kenapa benda yang patutnya bagi kita rehat boleh jadi punca sakit-sakit badan pula? Sebenarnya ia satu kitaran yang um, agak ganas. Bila badan dah sakit, nak tidur lena tu memang susah kan? Lepas tu, bila tak cukup tidur, badan kita ni jadi lagi sensitif dengan rasa sakit. Jadi nampak tak, cara kita tidur tu bukan pasif je, tapi ia betul-betul boleh bagi kesan pada kesihatan kita. Okey, ini perkataan paling penting untuk hari ini, tulang belakang neutral. Inilah matlamat kita. Bayangkan, satu garisan lurus dari kepala sampai ke pinggul. Ha, itulah posisi paling relax, paling semula jadi untuk badan kita. Tak ada tekanan kat mana-mana. Kalau kita boleh kekalkan posisi ini masa tidur, kira dah cunlah lah tu. Baiklah, jom kita siasat lebih dalam lagi. Apa sebenarnya punca tidur kita tu boleh jadi menyakitkan? Empat puluh peratus. Fuh banyak tu. Itulah jumlah masa dalam hidup kita yang kita habiskan atas katil. Jadi bayangkanlah betapa pentingnya persekitaran tidur kita. Tilam, bantal, semua tu untuk kesihatan kita secara keseluruhan. Jadi apa musuh kita masa tidur? Ada tiga benda utama. Pertama, posture yang pelik-pelik yang bagi tekanan kat sendi. Kedua, posture statik maksudnya kita tak gerak-gerak untuk masa yang lama, so badan jadi kejang dan yang ketiga, tekanan sentuhan. Ni selalunya sebab tilam yang terlalu keras, dia tekan kat certain-certain certain point je kat badan kita. Bila tiga-tiganya bergabung, ha, itulah yang boleh jadi punca sakit-sakit sendi dan otot. Okey, sekarang bahagian paling best. Jom kita tengok gambar. Mana posisi tidur yang bagus dan mana yang mm tak berapa bagus untuk tulang belakang kita. Nah, ini rumusan ringkas. Posisi paling bagus, baring terlentang. Yang okey, mengiring. Yang paling kena elak, menyerap. Kenapa? Jom kita tengok satu-satu. Okey, untuk yang suka tidur terlentang, tengok ni. Beza dia sangat jelas. Gambar yang atas tu nampak tak tak ada ruang kat bahagian bawah belakang. Tapi bila kita letak bantal bawah leher dan bawah lutut, terus cantik je lengkung S tulang belakang kita. Nampak simple je kan? Tapi kesan dia, fuh, besar. Sekarang untuk geng tidur mengiring pula. Ini satu hack yang sangat-sangat berguna. Cuba tengok, bila tak ada bantal kat celah lutut, kaki atas tu macam jatuh ke depan kan? Dia akan memulas tulang belakang kita sikit. Tapi dengan letak sebiji bantal je kat situ, terus lurus elok je pinggul dengan tulang belakang. Betul-betul perubahan kecil je tapi impak dia wow. Dan inilah dia penjahat utama, tidur menyiarap. Kenapa tak elok? Sebab dua benda. Satu, dia melenyek lengkung semula jadi kat pinggang kita. Dua, kita terpaksa pusing kepala ke tepi berjam-jam lamanya semata-mata nak bernafas. Bayangkanlah tekanan kat leher tu. Jadi, ingat je benda ni. Tak kisahlah awak suka tidur macam mana pun, matlamat utama kita cuma satu. Pastikan poster tu neutral. Okey, kita dah settle buat poster. Tapi, cerita dia tak habis kat situ. Ada satu lagi bahagian penting, iaitu peralatan kita, tilam dan bantal. Ha, ini ibarat macam cerita Goldilocks. Kita tak nak tilam yang terlalu keras nanti bahu dengan pinggul kita sakit, tapi kita pun tak nak yang terlalu lembut, nanti badan kita tenggelam dan tulang belakang melendut. Yang kita nak adalah yang just right, yang ngam-ngam, dia kena ikut bentuk badan kita dengan elok. Bantal kepala pun sama pentingnya. Tengok gambar ni, jelas sangat. Kalau bantal terlalu tinggi atau terlalu rendah, habislah leher kita. Senang cerita, tujuan bantal ni cuma satu. Untuk isi ruang kosong antara leher dengan tilam. Itu je. Biar kepala kita segaris dengan tulang belakang. Jadi, inilah rahsianya. Bantal bukan untuk kepala je. Kita kena guna bantal ni secara strategik. Letak bawah lutut, celah kaki, bantal-bantal ni macam pembantu kita. Tugas dia untuk sokong dan isi mana-mana ruang kosong supaya badan kita kekal lurus dan neutral. Jadi, sebagai penutup, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan ni. Kita tidur untuk repair badan kan, untuk cas semula tenaga. Jadi cuba fikir, katil anda sekarang ni Adakah ia stesen pemulihan atau zon bencana? Jawapan pada soalan tu mungkin akan ubah cara anda bangun pagi esok.